Okay, assalamualaikum guys. Hari ni kita buka satu parcel. Kita beli Hot Wheel loose. Okay, kita tengok. Kereta apa, Hot Wheel apa. Warna putih. Hot Wheel ni sebenarnya datang dalam 5-pack. Nampak macam Godzilla tapi sebenarnya bukan. Kita collect Amazon. Amazon yang paling latest lah, 2023, 5-pack. Cuma tak ingat lah siri apa, 5-pack apa. Warna putih, dia tulis matematik. Nombor 5. Ni detail dia. Rim yang lain-lain biasalah. Okay, thank you semua. Jangan lupa like dan subscribe. Sama-sama kita support.